Okay guys, so hari ni saya nak tunjukkan macam mana kita nak jual barang dalam Shopee. Mudah aje. So first korang buka apps Shopee korang. Okay, buka. Then korang pergi dekat me, profile me. So pergi dekat profile me sini. Then tekan atas ni, korang nampak ada my shop dekat atas sebelah kiri. Tekan my shop. Okay, bila tekan my shop, so ini ialah shop korang. Dan saya mudah je. Ini atas ni adalah nama kedai korang. Macam saya dah letak nama kedai. Dan sini ada beberapa interface. So first kali set shipping, tekan my shipping. Dan korang, okay macam ni, pick up address adalah alamat yang korang nak kalau post datang ambil. Tapi biasanya saya akan tekan untuk drop saja. Saya akan drop ke JNT. So saya pilih JNT. Bila pilih JNT, dia akan cover dalam Semenanjung. So selagi dalam Semenanjung, Shopee akan bagi slip yang korang boleh print terus daripada Shopee Seller Center nanti. Dan saya setkan others juga untuk saya punya penghantaran ke Sabah dan Sarawak. So dekat JNT, bila korang tick JNT ni, okay, tick JNT, tekan tanda seru I ni. Okay, sini korang tekan on kan yang warna hijau ni. Okay, mesti on kan warna hijau supaya dia akan setkan sebagai the only shipping yang korang akan guna. Okay, ni tekan back. Okay, untuk East Malaysia ni pun, kalau korang nak set preferred shipping, itu untuk Sabah Sarawak. Macam saya onkan je dan tekan save. Okay, bila dah tekan save, so korang punya shipping dah settle. Then tekan add new product. Bila add new product, pilih foto. Foto apa yang korang nak. Contoh macam saya nak jual baju. So saya tekan satu gambar yang menarik untuk first gambar impression bagi mana-mana customer. So tekan tick dan tekan tick lagi. Dan tick je. Okay. Dan sini masukkan nama produk. Contoh saya jual baju. Okay, saya tulis baju e-sport full sublimation. Okay, and then masukkan description. Kat description ni korang boleh tulis apa je. So at least 20 character lah. Okay, macam copy. Okay, on balik Shopee ni dan saya tekan paste. Okay, so then next category. Kategori kita pilih jersey supaya ada kaitan. Okay, brand. Kalau ada brand, setkan. Kalau tak ada, tekan no brand. And then material. Material ni kena setkan juga. Contohlah korang guna cotton. Kalau guna cotton, setkanlah cotton. Sebab sini kita boleh tengok ada macam-macam pilihan. Dan, atau macam saya punya material adalah polyester. Okay, then colour. Colour optional. Kalau optional, boleh tekan multi colour je. And then harga. Harga dengan stock ni isi kemudian. Yang first isi variation dulu. Isi variation, contoh macam saya set ni ada warna. Warna dengan size. So dekat sini, korang boleh edit sama ada sini nak betul guna warna ataupun nak tukar jenis. Contoh saya guna jenis. Okay, tekan done. And then dekat sini, add. Contoh saya tulis lengan panjang. Okay, dan tekan tick. And then sini, ni boleh on kan sama ada korang nak masukkan gambar ataupun tidak. Tapi sebaiknya masukkan. Kalau tak ada gambar sangat, tekan je gambar yang sama. Choose from gallery. Masukkan je gambar yang sama ni. So at least customer tahulah dia orang akan beli apa nanti. Okay, dan size on kan size yang ada. Ni boleh add juga XL. Dan tekan next stock and price. Sini baru masukkan harga. Contoh saya nak jual 80. Okay, saya masukkanlah stock 80 dan stock kalau ada. Stock tulis je berapa-berapa yang ada. Okay, tekan save. Bila tekan save, tengok. Automatic price dah akan isi dan stock pun akan isi. Dia akan kira automatic. Dan masukkan berat barang. Sebab Shopee dia akan bagi free shipping kalau bawah daripada 3 kilo.
So, letaklah berat yang sejujurnya. Macam saya letak 0.2. 200 gram tu satu baju. And then condition adalah new. Dan wholesale ni boleh setkan. Misal kata saya nak bagi discount. Order 10 helai. Dan ke atas. Ke atas tu letak je 100. Unit price. Saya letak jadi 70. Okay, tekan save. Then automatic akan ada wholesale. Packaging size ni tak apa. Biarkan shipping fee ni. Ha. Macam shipping fee. Tadi kita dah setkan JNT. So, JNT ni automatic enable. Dan others is Malaysia. Is Malaysia ni korang boleh set sendiri. Macam penghantaran ke Sabah. Dan misal kata nak guna courier JNT. Courier JNT dia mahal sikit. So, JNT korang letaklah RM20 untuk cover post ke Sabah, Sarawak. Dan tekan save. Kita tekan back. Okay, dah automatic dia akan jadi RM20 untuk Sabah, Sarawak. Tekan save. Dan item pre-order ni bermaksud korang kena ada masa untuk siapkan barang tu. So, on pre-order, kalau masa yang diperlukan adalah lebih daripada seminggu. Contoh, saya perlukan 8 hari untuk siapkan baju tu sebab nak print dengan jahit. So, tekan set. Dia akan jadi pre-order dan tulis day to ship 8 day, 8 hari. Okay, on kan kalau nak share ke Twitter dan Facebook. Macam saya, saya link pada Facebook page. So, dia akan link hantar post pada Facebook saya lah. Dan tekan tick atas sekali. Okay, dah siap. Dia akan keluar notification yang mana produk korang dah di-upload. Okay, macam ni. Bila keluar ni, bermakna kita dah berjaya upload barang yang kita nak jual. Okay, senang je.